Hari ini saya akan menjelaskan apa ialah motion detection. Motion detection ialah satu fungsi dekat CCTV camera, iaitu dia boleh merakamkan video berdasarkan pergerakan kepekaan. Mengapa kita perlu guna motion detection? Kebaikan pertama iaitu dia boleh jimat storage. Tapi ini berdasarkan berapa channel CCTV camera ataupun berapa megapixel camera yang anda guna. For example, satu kamera 2 megapixel, kalau kegunaan normal, mungkin dia boleh rekod sampai 1 hari. Tapi kalau you guna motion detection, satu kamera 2 megapixel, mungkin awak boleh rekod sampai 7 hari. Kebaikan kedua, kita boleh jimat masa untuk cari rakaman bukti. Sekiranya ada kemalangan berlaku di sesuatu tempat, kalau CCTV anda guna motion setting, anda akan menjimatkan masa mencarikan rakaman bukti dengan cepat dan mudah. Jangan lupa like, comment dan share video Sexco.